Spanien. Spanjol. Spanjol. Mexiko. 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 Südafrika. Afrika Selatan. Afrika Selatan. Australien. Australia. Australia. China. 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 Italien. Italy. Italy. Frankreich. Frances. Frances. Deutschland. German. German. Großbritannien. United Kingdom. United Kingdom. Schweiz. Switzerland. Switzerland. Finnland. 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 Österreich. Austria. Austria. Griechenland. Greece. Greece. Niederlande. Belanda. Belanda. Norwegen. Norway. Norway. Polen. Poland. Poland. Schweden. Sweden. Sweden. Türkei. Turkey. Turkey. Ukraine. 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 Ungarn. Hungary. Hungary. Russland. Russia. Russia. Indien. India. India. Singapur. Singapura. Singapura. Japan. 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 Südkorea. Korea Selatan. Korea Selatan. Afghanistan. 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 Aserbaidschan. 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 Bangladesch. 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 Indonesien. Indonesia. Indonesia. Irak. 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 Iran. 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 Katar. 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 Malaysia. Malaysia.
Malaysia. Philippinen. Filipina. Filipina. Saudi-Arabien. Arab Saudi. Arab Saudi. Thailand. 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 Vereinigte Arabische Emirate. Emiriah Arab Besatu. Emiriah Arab Besatu. Vietnam. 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 Vereinigte Staaten von Amerika. Amerika Sharikat. Amerika Sharikat. Kanada. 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 Brasilien. Brasil. Brasil. Argentinien. Argentina. Argentina. Chile. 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 Bahamas. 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 Bolivien. Bolivia. Bolivia. Ecuador. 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 Jamaica. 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 Colombian. Colombia. Colombia. Cuba. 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 Panama. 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 Peru. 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 Uruguay. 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 Venezuela. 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 Nigeria. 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 Marokko. Maghribi. Maghribi. Libyen. Libya. Libya. Kenya. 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 Algerien. Algeria. Algeria. Ägypten. Mesir. Mesir. Äthiopien. Äthiopia. Äthiopia. Angola. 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 Djibouti. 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 Elfenbeinküste. Ivory Coast. Ivory Coast. Ghana. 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 Kamerun. Kamerun.
Kamerun. Madagaskar. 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 Namibia. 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 Senegal. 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 Zimbabwe. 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 Uganda. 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 Neuseeland. New Zealand. New Zealand. Fiji. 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 Marshallinseln. Kepulauan Marshall. Kepulauan Marshall. Nauru. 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 Tonga. Tonga. Tonga.